Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, nama saya Muhammad Noor. Okay, saya beras Ton Wow daripada Pasir Udang, berangkat seluruh Johor lah. Okay, ini hari saya nak berkongsi, okay, dan akan menyerahkan satu hari kematian bernilai RM2,000 kepada Balu Arwah Tamsudin, okay, dengan menggunakan SIM card. SIM card wow tu, okey. SIM card wow. Okey, SIM card wow bila kita bertempah bernilai RM30 ke atas, kita dapat hairat kematian bernilai RM1,000. Kalau kita bertempah minimum RM1,000 sebulan, okey, kita akan dapat hairat kematian RM2,000. Okey. Okey, jadi ini hari saya nak serahkan, okey, kepada puan. Alhamdulillah kan, orang kata bukan kita minta, sedih payung sebelum hujan. Jadi di luar sana tu menggunakan handphone hanya guna bayar. Walaupun kita pakai bil ke top up, mudah-mudahan kita bayar. Apa salah kita buat satu line macam kita buat simpanan air spiritual dengan mudah RM10, okay, kita boleh buat duit dan boleh bantu orang di luar, yeah. Assalamualaikum. Saya Balu Samsudin bin Mak Said yang memakai SIM card Berwau. Saya berterima kasih kepada Encik Mak Noor, The Branch kepada Tun Wau kerana memperkenalkan SIM card lah, dan menyerahkan wang khairat kematian. Saya sungguh terharu lah, tak sangka dengan SIM card ni dapatlah menampung saya sampai bila-bila lah. Saya berterima kasih lah kepada Tun Wau. Tun Wau memang bagus.